بسم الله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الرسول المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري من لساني يفقهوا قولي شكرا kepada moderator puan yang amat berbahagia selaku pengurusi jatuhkan kuasa pembangunan wanita, keluarga dan kebajikan yang dikasih yang menghormat ahli-ahli Majlis Masyarakat kerajaan Negeri Kelantan dan Istri yang menghormat ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, Dewan Rakyat dan Dewan Negara dan Istri yang mulia datin bentara setia hajah Tuan Sabariah dan Tuan Istri Ketua Ketua Jajahan dan Ketua Ketua Jabatan para tetamu luar negara dan seluruh peserta persidangan muslimah antarabangsa Kelantan dan seterusnya hadirin dan hadirat yang saya kasih sekalian. Terima kasih di atas jemputan daripada pihak pengurusi dan saya merekamkan ucapan berbanyak-banyak penghargaan di atas kepercayaan yang diberikan oleh pihak urus setiap pembangunan wanita untuk berkongsi dalam majlis wacana yang yang gilang gemilang pada pagi ini. Alhamdulillah, banyak, -banyak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Telah disebutkan oleh YB yang hormat apa tu ekskul sebentar tadi wacana kita pagi ini nama asalnya bual bual bicara nampak santai tapi katanya berat juga yang jadi berat kepada saya kerana dia lebih daripada selebriti dah gambar-gambar ada benar kat luar tu. Jadi habis sahabat-sahabat tanya apa yang tak buat ni Syekh Syukri kata inilah peluang kita, inilah uh, sumbangan kita dan apa kita panggil penglibatan kita untuk memberikan sumbangan kepada pembangunan wanita yang mana kita tahu bahawa uh, kita adalah sebahagian daripada mereka. Jadi untuk memudahkan perbincangan kita pagi ini minta pihak Oristea untuk menayangkan slide-slide kita ada slide takut pergi jauh okay, terima kasih jadi tajuk yang kita pilih ialah Membangun Bersama Islam MBI dan Agenda Pembangunan Wanita Negeri Kelantan Okay, next Saya kena tengok di skrin sebab Atas kertas ni kecil sangat Tak jalan seperti yang telah saya sebutkan sebentar tadi penglibatan kita dalam wacana seperti ini mempunyai arti yang besar dan sebelum majlis ataupun program slot pagi ini saya telah dipanggil oleh YBSCO dan beliau telah memberikan taklimat menyebabkan saya berasa kepala macam-macam benda yang dia minta jadi kita cubalah untuk sama-sama berkongsi pada pagi ini. Tujuan kertas ini ialah ada tiga tujuan kertas kita pada pagi ini ataupun perbincangan kita. Yang pertama ialah untuk menyatakan sokongan dan dukungan kita terhadap agenda pembangunan wanita uh, yang dijalankan oleh pihak kerajaan negeri. Ayah uh, menyatakan sokongan dan dukungan uh, di mana Bukan setakat memberi sokongan Tetapi adalah ada satu yang lebih terkadapan daripada itu Sedia mendokong program-program dan juga agenda yang telah pun disebutkan semertar tadi Yang kedua objektif kita ialah untuk berkongsi Saya akan berkongsi beberapa maklumat kajian Bukan keseluruhan, sebahagian kecil terhadap, Maklumat kajian terhadap dasar membangun bersama Islam Tujuan ialah supaya kita dapat mengetahui Bagaimana dia punya latar belakang dan kesan-kesannya atau kaitannya dengan pembangunan wanita di Kelantan. Dan yang ketiga kertas ini akan difokuskan kepada kita nak meneliti realiti dan situasi agenda pembangunan wanita di Kelantan ini dalam skala siasat syariah. Macam mana kita melihat ia sebagai satu agenda besar yang boleh bergerak jauh yang tidak hanya terhenti dekat jalan saja. Ah ha, begitu. Okey, next. Kita tengok yang pertama Macam mana alasan dan juga um, Justifikasi Kita mengambil sikap Perlu menyokong Dan mendukung agenda Yang besar seperti ini Alasannya mudah saja Ada dua tiga alasan Kita bagi sini Alasan lain banyak Tapi kita nak ambil petik dua tiga saja Yang pertama kita menyedari bahawa Kesejahteraan Dan keselamatan dan apa jua yang diperoleh oleh wanita adalah keuntungannya balik kepada lelaki. Dan dia akan balik juga keuntungannya kepada masyarakat, keluarga dan negara. Sebab apa? Sebab wanita mengikut pandangan Islam adalah sebahagian daripada kehidupan. Adalah suatu entiti yang penting dalam kehidupan. di sini kita boleh tengok antaranya ialah Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Taubah ayat 71. Silap, selamatna ayat 71 wanita sebagai sama-sama memberi bantuan kepada golongan lelaki untuk membangunkan kehidupan. kita baca firman Allah Subhanahu wa taala. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mukmin mukmin lelaki-lelaki dan mukminat perempuan antara mereka adalah saling bantu-membantu -bantu antara mereka untuk memastikan bahawa seluruh kehidupan itu dapat dibangunkan mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lalu akhirnya Allah Subhanahu wa taala menyebut di bahagian akhir ayat itu ulaika sayarhamuhumullah dan mereka inilah yang akan mendapat rahmat dan uh, ganjaran besar dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita tengok dalam keterangan satu cerita yang agak panjang, cerita seorang pemuda berjumpa dengan nabi, kemudian dia beritahu satu benda yang sangat pelik. Sehinggalah sahabat-sahabat Marah kepada, uh, kepada uh, Pemuda itu Dia minta apa dia Izan li <laughs> Dia minta untuk berzina <laughs> Sebab dia kata Kalau Islam benda lain aku boleh ikut Tapi bab ni aku tak boleh tahan Aku minta izin daripadamu Ya Rasulullah untuk berzina Sudah tentu berzina ini melibatkan Kaum perempuan dan wanita nah. Sahabat marah ke dia Rasulullah kata jangan marah ha, Dekatkan dia Mari ke aku, aku nak sampaikan sesuatu kepada dia Nak bagi tarbiah kepada dia um, Pertamanya Rasulullah tanya Sila dengar di sini Dia kata aku nak tanya kamu Atuhibbuhu li ummika Kalau Adakah kamu suka kalau kamu zina itu berlaku dibuat oleh orang lain kepada ibu kamu? Ibu. Dia jawab, "La, Allah ja'alani la fidaaka." Dia kata tak boleh, aku tak setuju dan kalau itu berlaku, aku yang akan menjadi orang yang paling kuat menentang dan mempertahankan ibu aku. Di benar ceritanya. Rasulullah tanya lagi. Selepas ibu afatuhibbu li Adakah kamu suka kalau berlaku kepada anak perempuan kamu? Adakah kamu suka kalau berlaku li Ah, saudara perempuan kamu. Adakah kamu suka afatuhibbu li ammatik? kepada Uh, mak, mak saudara kamu sebelah bapa atau li mak saudara kamu sebelah ibu semua sekali jawab memang aku tak setuju dan aku akan menentang lalu Rasulullah kata kalau kamu menentang maka semua orang lain juga orang lain juga tidak suka seperti mana yang kamu tidak suka cerita begitu saya nak ambil satu kesimpulan iaitu bahawa pusing gugup bagaimana mana pun bila kita sebut wanita perempuan dia mesti berkait secara langsung atas nama siapa mereka berkait secara langsung dengan lelaki jadi mengapa kita tidak memberikan satu perhatian dan sokongan yang sebesar-besarnya kepada pembangunan dalam ini disebut keselamatan bila selamat wanita artinya lelaki juga selamat kita ambil modal sajalah dalam kehidupan keluarga Itu peringkat keluarga Peringkat keluarga contohnya katakan Bila suami nak keluar rumah Bagaimana dengan motivasi yang begitu kuat dan semangat Dia boleh keluar Kalau isteri dia senyum dan beri sokongan kepada dia Sebalik daripada itu sekiranya Dia menunjukkan sikap yang tidak baik Ataupun tidak happy lah Aa, kita keluar rumah pun dalam keadaan tertekan, susah hati fikir, memberikan kesan kepada produktiviti dalam kerja. Begitu kaitannya. Dan nak boleh sebut kok. <laughs> dalam kehidupan ini saat yang paling bahagia antara lelaki dan perempuan, ya kita nak, nak, nak ambil satu uh, kekuatan di situ. Apabila mereka bersatu dan disatukan atas nama Islam. Ha, ada. Maka di sinilah kita mengambil satu kesimpulan walaupun uh, saya nak tujukan perbincangan awal ini kepada lelaki-lelaki walaupun dari sikit tapi kita anggap ini mewakili mereka bahawa hari ini dengan sepenuh uh, kesedaran kita memberikan sokongan sepenuhnya dan dukungan sepenuhnya kepada seluruh program-program pembangunan wanita yang diadakan yang dilakukan oleh uh, kerajaan negeri Kelantan khususnya yang telah di di ditunjukkan oleh a um, tunggu kita yang telah uh, pergi lebih awal daripada kita. Yang ketiga daripada yang ada kaitan dengan ini, okey, next. Slide seterusnya. Mungkin ada yang rasa bahawa kalau kita beri ruang yang terlalu banyak kepada wanita untuk maju ke depan, hebat dan sebagainya, mungkin mereka lupa kepada kaum lelaki. <laughs> Ada juga kebimbangan. Itu bukan sekolah. Misalnya pimpinan-pimpinan tertentu. Dia kata, dia kata hey, laju sangat ni orang tina kita ni. Esko kita ni. Lama kat dia tinggal kita lah ke mana. Ha, tak usah bimbang. Jangan bimbang, jangan takut. Sebab apa? Apa yang telah diasaskan oleh Tuk Guru dulu. Membangun bersama Islam. Paksi dia apa dia? Paksi dia Islam. Bila paksi Islam, dia tak akan lagi daripada landasan. Hak ni yang kita memberikan keyakinan kepada kita. Bahawa pembangunan yang dibawa untuk wanita Kelantan adalah pembangunan yang membawa kesejahteraan dan keselamatan memberi kebaikan yang begitu hebat kepada kaum lelaki pihak lelaki itu ah, kita yakin nah, ah, kita ambil um, ah, ini kita tinggalkan skip teruskan kita nak pergi laju sikit takut tak masa ah, ini, ini. tengok ini bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala mengajak kita berfikir bahawa paksi Islam dan nasin Islam yang digunakan oleh kerajaan negeri itu Allah Taala sebut dalam Al-Quran surah Ar-Ra'd ayat 17. Ini kena mikis sikit. Ah, kita ambil ayat eh kadzalika yadribullahu al-haqqa wal batil Fa'amma amma az-zabad fayadhhabu jufa'a Wa'amma amma ma yanfa'un nas sa fa fil ard. Kadzalika yadribullahu al-amthal. Saya nak ambil yang ayat Wa'amma amma ma yanfa'un nas ada pun sesuatu yang memberi manfaat kepada manusia. Ulama-ulama tafsir mentafsirkan bahawa ma nas itu ya wal Islam wal wa hak Islam dan kebenaran. Lalu Allah Taala bagi gambaran suatu bermanfaat yang berfaedah ialah Islam. Yang selama ini kita gambarkan bila sebut bermanfaat, ah, piti, duit lah, harta nah, mah dan sebagainya. Tetapi Allah Taala cuba menarik perhatian supaya kita berfikir. Sebab asa berfikir akan membawa suatu peningkatan dan kekuatan. Oh, rupa-rupanya Islam ni akan memberi manfaat dan kita boleh tengok mudah saja. Yang penagih dadah dengan hati tidak penagih dadah tu mana manfaat? Yang tidak penagih dadah lah. Yang penagih dadah ni dia tak ikut Islam. Ha, bila tinggalkan Islam, maka kehidupannya akan masuk yang kedua. Fa'amma zabadu fayazhabu jufa' Yang buih-buih itu akan hilang lenyap dan tidak ada faedah. Maka demikianlah kefahaman yang Allah SWT nak kepada kita yang telah dibawa oleh Tuk Guru kita supaya kita melihat Islam itu sangat bermanfaat. Sebab kadang-kadang orang selalu mencari nilai-nilai dunia. Manfaat, manfaat, baru dia nak cari. Maka Allah Ta'ala nak ajar kita bahawa Islam yang diterapkan melalui pembangunan dan pembangunan wanita ini adalah satu yang sangat bermanfaat. Dan kita dapat tengok tadi pembentangan dibuat oleh YB Esko kesan-kesannya begitu besar kepada pembangunan wanita sampai ke peringkat boleh menjadi juru bicara di peringkat internasional. YB Esko kita ini bukan setakat Malaysia ini, ini international figure dah ini. Nah, sampai dia Uh, nama dia pun masuk dalam list uh, CIA lah, <lis> find <fair> tempat di, di, di mereka. Okey. jadi untuk itu maka kita bersepakat hari ini kita menyatakan sokongan penuh, sokongan padu kepada seluruh aktiviti dan program-program pembangunan wanita yang akan terus dijalankan uh, sampai ke peringkat um, kita mencapai kemajuan ke, kecemerlangan. Okey, kita pindah yang objektif yang kedua. Objektif yang kedua. Kerja masa ni, slide banyak ni. Objektif, objektif kedua, kita nak berkongsi maklumat kajian terhadap dasar membangun Islam dan bagaimana kaitannya dengan pembangunan wanita. Ini sejarah yang kita telah lalui. Cuma kadang-kadang kalau adik-adik -kadang sikit, adik-adik yang baru-baru mungkin dia tak berapa perasan tarikh keramat bermulanya 1990 untuk Guru naik dan yang pentingnya ialah dikenali sebagai seorang ulama memiliki Islam sebagai dasar. Okey teruskan slide. Apa yang berlaku ketika itu? Ha, ah, kesan daripada itu. Ha ah, ni. Timbul persoalan polemik dicetuskan. Mampukah seorang ulama mentarbiah negeri adakah Islam boleh dijadikan dasar pemerintahan bagaimana pendekatan politik Tok Guru dalam menghadapi cabaran-cabaran yang begitu hebat dan pentadbiran Maka serangan dan usaha untuk melemahkan dan jatuhkan kerajaan ini digerakkan berterusan melalui media masa, sektor keuangan, krisis tanah, krisis pentadbiran, pribadi dan keluarga, perpecahan, apu dan sebagainya. Hal ini kalau lama-lama, orang oh, lama-lama dia dah ikut perkembangan ini dan sangat mendebarkan. Tetapi ternyata Allah Ta'ala bersama dengan Tuk dan kita ambil satu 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 kefahaman bahawa semua ini adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi pengajaran kepada generasi kemudian supaya mereka bersedia bahawa cabaran ini sekiranya ditangani dengan lebih baik maka dia akan membawa suatu kesan yang lebih baik, lebih positif. Tapi kalau kita lari ke bawah bila berdepan dengan cabaran kita mengaku kalah, cabaran itu akan menewaskan kita. Sebab cabaran itu tidak akan memilih sesiapa, tidak akan memilih tempat. Okay, next. Masa tahun 90 tu saya masih lagi di peringkat belajar dan tengah menyambung pengajian di di Jordan uh, di Universiti Jami'a Udunia uh, menyiapkan tesis baru masuk pun masa tu baru sampai sana baru mula kelas baru nak kenal kerajaan sana sampai berita kerajaan a uh, naik dan uh, mula memperkenalkan polisi-polisi keselamatan dan kita sudah ada satu uh, satu tanggapan Mungkin suatu suatu perkara yang sangat menarik akan dicetuskan. Okay, teruskan. Ah, kita tengok gambar berbicara. Reka-reka hmm, aja. Ini pembangunan-pembangunan yang dijalankan. Maknanya bila sebut Islam itu, Islam tidak memusuhi pembangunan material. Okay, teruskan. Ya ini yang disebut oleh YB Exco tadi. Ya. Yeah. Teruskan. Ini pasal malam yang dikawal waktu solatnya Pasal Siti Khadijah yang disebut tadi. Monopoli oleh wanita yang berniaga. Teruskan. Ar-Rahnu. Okey, sekejap situ. Hmm. Sini yang kita sangat teringat kepada almarhum Tuk Guru. Maknanya... Persekitaran rumah dan masjid dia dikekalkan sebagaimana dia sebelum menjadi orang penting dalam kerajaan dan pemerintahan. Sebab kita perhati dia punya tradisi ulama-ulama, dia bila dia bangun melalui institusi masjid, maka di situlah juga yang dia ambil berkat dan kebaikannya untuk meneruskan misi perjuangan dia. Dia tak tinggal. Jadi ini dibuat oleh Tugu. Teruskan. Ini kediaman resmi. Ah, Okey, kuliah-kuliah di tengah jalan. Kuliah tengah jalan. Okey, saya nak saya nak um, berhenti sekejap. Saya nak kongsikan di sini. Antara yang paling manis bagi Tugu. Oh, banyak-banyak tu memang hebat-hebat lah. Antara yang paling manis. Dan ini disebut dalam kuliah Jumaat setelah Guru tidak lagi menjadi Menteri Besar. Iaitu dia rasa satu kepuasan yang sangat besar bagi dia bila medan ilmu yang selalunya berada dalam bilik-bilik kuliah dan sebagainya. Di Kelantan kita buat keluar majlis ilmu, kuliah-kuliah di tengah-tengah jalan. Nak menggambarkan bahawa satu situasi mengagungkan ilmu, letak tengah jalan. Allah SWT akan tengok. Jadi boleh bayangkan, oh macam inilah rakyat Kelantan dengan kepimpinannya mem memuliakan majlis ilmu dan sudah tentu kalau kita nak baca apa ni um, kelebihan-kelebihan majlis ilmu Allahu Akbar tak habis nak cerita majlis ilmu ulama lagi jelas tetapi tu guru dia buat dalam bentuk real dipraktiskan terbuka inilah bila saya membuat kajian dan berjumpa dengan tu guru mendekati dia melihat secara dekat uh, kita nak kongsi di sini bahawa Allah Subhanahu taala bagi kepada seorang manusia sesuatu kehebatan apabila dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Satu. Yang kedua, Allah taala akan bantu dan buka segala ufuk pemikiran baru yang tidak terfikir oleh orang lain. Kadang-kadang orang lain menganggap benda itu kecil, tapi dia akan tahu kuat. Tidak ada benda remeh dan kecil nilainya bila dia ada nilai Islam. Semua besar-besar berlaku. Jangan kata oh ni kecil, oh ni kecil. Enggak semua besar dan hebat-hebat belaka pada nilai Allah Subhanahu Wa Taala dan dia tidak bagi ganjaran ganjaran sama dengan nilai dunia bila Allah Taala bagi ganjaran maka kita kena pegang betul-betul ini dan yang ketiga kita dekati tu guru nampak kehebatan dia kerana apa yang dia tunjukkan apa dia sampaikan apa yang dia buat ialah sesuatu yang telah tok guru selami dan rasai sendiri bukan dia royak saja tapi benda tu hak dia rasa sendiri real depan mata. Ha? saya bila saya dengar ada kawan-kawan uh, -kawan, pimpinan-pimpinan lain sebut Tuk Guru, apabila dia pergi mana-mana, apabila dia punya waktu mula pejabat dia, ni, kes, ni ayat saya lah ni, waktu mula pejabat Tuk Guru ialah pukul 3 pagi. <laughs> pelik, pelak kata tiga pagi nak jumpa siapa? Jumpa klien, jumpa esko, jumpa pegawai-pegawai uh, kerajaan. Dah sebelum dia bertemu dengan manusia yang dia nak uruskan segala kerenahnya, dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia buka pejabat dengan Allah Taala dulu. Dia bercakap dengan Allah Taala dulu. Saya tanya tu betul tak pukul 3 pagi. Dia kata ya betul. Cuma bila dia sakit, ah uh, nasihat dia supaya kurangkan sikit. Kurangkan sikit tu pukul berapa? Pukul 4 pagi. <laughs> pukul 4 pagi start waktu pejabat dia. Maka jelaslah Allah SWT beri pertolongan kepada manusia seperti ini. Nah, okay, ada lagi gambar lain. Okay, ha, ini. Dan ini satu budaya yang kalau tidak ada kekuatan bantuan Allah SWT, tak boleh nak keluar ni tempat terbuka ni. Maka saya rasa saya nak tak satu slide situ untuk guru mencetuskan landscape politik atau pentadbiran yang sangat menarik di Kelantan yang kita gambarkan sebagai taman yang begitu indah sekali. Tak kena tengok saja taman. Taman buah-buahan ke, tak kena tengok saja. Mesti nak rasa nak masuk tengok, tengok bunga ke nak rasa bunga tak? Ha. Jadi bila kita masuk, kalau masuk dengan hati yang terbuka, hati yang ikhlas, maka kita akan dapat rasai kehebatan bumi Kelantan dengan segala apa yang telah pun dilakukan. Lebih-lebih lagi kita dah diberikan pendedahan secara langsung tadi. Hmm. Okey. Jadi bila keadaan ini telah saya lalui secara langsung, maka saya nak konsilah secara ringkas. Saya mula gerakkan misi penyelidikan dengan anak-anak murid lah. Mula daripada tahun 1996, fokus pertama kepada pembaharuan-pembaharuan dilaksanakan dari tahun 1994. Fokus kedua, pelaksanaan politik Islam. Ini peringkat BA lah, ya? projek paper BA. Yang ketiga, dakwah dan kerohanian. Terus, terus. Kita nak ringkas Next. Yang seterusnya konsep negara Islam ikut guru, konflik dan pentadbiran memang konflik sungguh lah. Yang seterusnya pentadbiran Islam ikut pandangan untuk guru. Okay, next. Mesti teruskan lagi keadaan maslahah. Macam mana untuk guru menggunakan keadaan maslahah dalam penentuan program-program. Sebab kadang-kadang benda itu belum ada dalam Al-Quran Sunnah maka guna keadaan maslahah. Bidang kuasa Menteri Besar, perhubungan antara kaum kita pun dah kaji, dia ambil dia punya maklumat-maklumat. Okay next. UPEN pun kita dah tengok macam mana dia boleh memberikan sumbangan. Program pembangunan akhlak, penerimaan generasi muda terhadap kepimpinan PAS di Kelantan atau kepimpinan Tuk Guru. Teruskan. Pembangunan ekonomi kerajaan Kelantan dan pengaruhnya terhadap pembangunan insan. Hmm. Ini peringkat BIA. Kemudian ada peringkat master, Kaji lagi satu zara'i Iaitu satu keadaan hukum Macam mana uh, nak menentukan program-program Baru yang belum ada contoh dia Okey uh, Ini daripada Profesor Madya Dr. Profesor uh, Dr. Profesor dah Prof. Zara, Dr. Syukri Saleh daripada UPM. Dia mengkaji keberkesanan Islamisasi. Ada lagi pihak lain. Ini kalau kita nak, nak, nak kenal siapa dia ni? Kajian ini kajian ni. Tajuk <tujuk> dia perspektif pegawai kerajaan terhadap kerajaan angkatan apu-apu. Satu analisis kuantitatif. Abdul Rahman Haji Ismail. Sekarang ni Dok, Datuk Dr. Abdul Rahman Haji Ismail. Ketua Polis Kelantan yang baru. Ha ni. Di, daripada Universiti Melayu. Okey. Ha, jadi saya saya anggap bawa kajian yang saya buat ni untuk diri saya lah bukan untuk orang lain. Ha, saya anggap bila nak nak buat PhD saya pilihlah satu tajuk yang berkaitan dengan aktiviti aktiviti kerajaan Kelantan maka saya pilih tajuk penerimaan masyarakat terhadap pelaksanaan siasat syariah atau pentadbiran Islam di Kelantan sekitar 10 tahun kajian ini difokuskan dalam kawasan MPKB kita pilih MPKB sebab kawasan itu kawasan yang banyak tertumpunya aktiviti keislaman di situ Okey, jadi kita nak bentangkan serba ringkas macam mana dapatan-dapatan. Uh, Walaupun dia dah lepas tapi ada benda-benda yang berlaku penerusan yang kita anggap masih valid sampai sekarang. Antara lain yang kita boleh buat kesimpulan. Uh, penyelarasan undang-undang dan peraturan negeri dengan prinsip Islam. Maknanya fatwa paksi Islam menjadi asas. Hak mana ada undang-undang itu dilihat kembali dan diselaraskan dengan Islam. Tidak mesti buang, sebab Islam itu kadang-kadang Islam itu datang dalam bentuk memurnikan. Ha, ini antara lain kehebatan yang Tuk Guru bawa, bawa Dia tidak bertembung secara langsung atau kita panggil melakukan konflik secara direct. Orang panggil, gapa panggil? Orang panggil orang revolusi. Ha, dia kurang. Tuk Guru kurang menggunakan pendekatan revolusi. Perang. perang. Dia puisi sikit-sikit. Dia murnikan, murnikan, murnikan. Ha, itulah sebahagian besar yang dikemukakan oleh Tuk Guru pemurnian-pemurnian. Okey, okey teruskan. Aku ada ambil belakang. Ah uh, ini boleh boleh kita tengok dalam kertas nanti. Next. Okey. Um, saya lampak terus. Okey, terus semua pemurnian penyelarasan pengukuhan. Ah uh, ini antara dapatan yang kita dapat. Ah uh, Respon daripada um, responden lah dalam kawasan PKB 81.5% Bersetuju bahawa uh, program siasat syariah keseluruhan yang berada pada tahap yang tinggi Mereka menerima uh, segala pembaharan-pembaharan pentadbiran yang berpaksi kepada Islam itu Di tahap 81.5% Yang kedua uh, 75.1% penerimaan responden terhadap program kewajikan dan kesejahteraan awam Okay next Respondan dilihat amat sensitif terhadap aspek kebajikan kaum wanita apabila mereka memberikan sokongan yang tinggi terhadap tindakan kerajaan negeri mengawal iklan wanita yang tidak menutup aurat iaitu pada tahap 87.25%. Penubuhan tabung sambil mukah ini melibatkan aspek kebajikan. Lah. Penubuhan pusat rawatan dan nisa tinggi-tinggi semua. 80 ke atas, 85 ke atas. Jadi maknanya mereka uh, menerima dengan satu penerimaan yang sangat Baik. Okey, next. Hmm. 64 peratus poin Ini kalau buat kajian sekarang ini, dia akan naik jadi 90. Sebab ada YB Esko dah ni. Ah, ha, melantik wanita sebagai ahli majlis pandaran daerah. Lagi SQ lagi. Nah. Ha. Lebih menarik lagi, dapat respon mereka menghargai langkah kebajikan yang melibatkan keketangan kerajaan. Nah atau sama ada melibatkan kaki tangan wanita, laki dengan oh tinggi mana tu? Tinggi itu kedua-dua program ha, ha, uh, peraturan kerja lima hari 88-89% tinggi ya? Ha. Uh. Okey terus. Dan kawalan hiburan 83.25 ini untuk menjaga martabat wanita sebagai besar dalam NMN itu. Oh, uh, tukar nama pasal Khadijah pun orang suka juga. Minat juga. Ni. Eh. Ha. Uh, padahal dalam kajian itu bilangan dia punya portion dia nisbah uh, lelaki dengan dengan perempuan ni uh, beza sikit saja. Bukan kata uh, lama kan ustaz kaji orang tino saja di sokongan tinggi uh, Kita ambil dekat-dekat. Ah. -dekat. Uh, 80.1% responden menolak tuduhan bahawa langkah pengharaman judi dan kelab malam akan menjesaskan ekonomi. Faham betul lah maknanya ini kehendak Islam begitu. 84% responden pula tidak menerima tuduhan bahawa langkah negeri mengadakan cuti dua hari itu akan melemahkan pentadbir dan sebagainya. Okey, seterusnya. Ah, yang ini kita hmm, ah, skip lah. Kita lompat-lompat masih lihat rumusan dan dapatan. Okay, terus. Kalau saya nak pergi kepada yang wanita. Okay, terus. Metod siasa. Ha, nah, Rupa-rupanya yang mengungguli ataupun mendasari kekuatan kekuatan siasa dan peterabilan tu guru itu duduk sini. Menjadikan Al-Quran dan Sunnah sebagai sumber pentadbiran dan saya pun telah buat penelitian-penelitian dan telah buat kertas kerja di bentang beberapa seminar macam um, mana program pembaruan Islam di Kelantan berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah ada ada publish dan yang kedua untuk isu-isu baru yang tidak ada keterangan secara langsung dalam Al-Quran Sunnah kita menggunakan kaedah ijtihad untuk menyelesaikan masalah itu dan ini pun juga telah saya tulis kertas kerja berkaitan menunjukkan bahawa jelas kerajaan negeri menggunakan keadaan istiad dengan berbagai-bagai mekanisme yang telah di, disusun oleh ulama-ulama Islam terawal. Okey, teruskan. Ha, ini kita nak beri pengukuhan kepada apa yang telah pun disebutkan oleh YB Exco sementara tadi. Jadi kita boleh bentuk ayatnya seperti begini. Apabila kita nak lihat bagaimana Tuk Guru membina wanita menjadi tunggak seranta negeri tungkak. Tungkak lah. Tungkak sekarang dalam negeri. Bahasa ni bahasa lama ni tak? Ada dalam, dalam kamu. Dalam bahasa <laughs> Maka kita buat kesimpulan bahawa Tuk Guru telah membentuk persepsi baru bahawa wanita bukan alat ekonomi dan perniagaan. Wanita bukan alat ekonomi yang kena mengabdikan diri kepada kerja-kerja ekonomi. Sebab kalau kapitalis dia guna wanita untuk menarik mengau keuntungan. Tapi lain yang dibuat oleh Tuk Guru dengan memberikan nilai-nilai kemanusiaan, penghormatan. Nah, seperti mana yang telah disebut melalui program-program tadi. Saya tak sebut program sebab kita nak cepat. Okey. Yang kedua, bagaimana untuk guru menjadikan wanita sebagai tongkat-tongkat tadi? Mempertahankan kehormatan wanita dan membina kemuliaan mereka melalui pengukuhan akhlak. Sebab dia nilai kalau kalau dalam kelas saya selalu sebut amin ah, maaf, ah amin tomah sikit selalu sebut uh, wanita muslimah ni pada hakikatnya ialah mereka kilang manusia <laughs> manager dia siapa dia <laughs> manager dia tu lelaki ya? Manager, manager kilang bayangkan kalau kilang itu kilang yang masuk sampah-sampah kilang yang tidak bersih Macam mana dia mengeluarkan produk yang baik Maka kilang itu mesti kilang yang terbaik Nah, Dan disinilah kalau kita balik Kepada satu ayat yang Nabi sebut Al-jannatu tahta aqdamil ummahat Syurga itu di bawah telapak kaki Ibu-ibu Ada yang mentafsirkan bahawa Ini kewajipan taat kepada dua ibu bapa Tapi lebih jauh daripada itu Macam mana anak-anak dia boleh taat kepada ibu bapa Kalau dia tidak terbiah Dia tidak didik Maka pendidik pertama dan utama Ialah mesti ibu Macam mana ibu nak mendidik anak ini menjadi terbaik Supaya mereka Boleh Melalui jalan ke syurga Mestilah mereka dijaga kehormatan Dan kemuliaan mereka Maknanya ini satu kefahaman yang sangat mendalam Yang dibuat oleh Tuk Guru dan pimpinan-pimpinan kerajaan negeri Yang ketiga Hmm. menganggap wanita sebagai sumber manusia untuk pembangunan masyarakat tadi bersebut dah dihantar jadi apa ni ahli dewan negara ahli dewan negara semasa dia ah. hari ada nah okey teruskan menggalakkan penyertaan wanita dalam proses pembangunan digalakkan digalakkan tidak dibataskan tidak disekat tidak suruh ada di rumah sajalah orang puan ni orang tina duduk di rumah tidak digalakkan dengan satu panduan yang baik okey teruskan terima kasih menjayakan perkongsian yang adil oh, lepak dah okey tak apalah yang keenam. menjayakan perkongsian yang adil terhadap peluang penyertaan wanita dalam pembangunan okey teruskan yang keenam terakhir ni. yang keenam meneguhkan sistem kekeluargaan berpandukan syarak. Tadi disebut tadi rumah tiga bilik ha, cuti bersalin. Okey. Um, teruskan. Ini saya skip juga aktiviti penyebaran dan perkongsian. Sebenarnya maklumat-maklumat perkembangan Islam di Kelantan ini kita bawa sampai ke Brunei, sampai ke Indonesia, sampai ke Thailand dan negeri-negeri di Malaysia ini banyak tempat yang kita bawa melalui seminar-seminar seminar dan pembentangan-pembentangan. Okey, ini skip terus pergi kepada Objektif ketiga, kita ada masa entah. Objektif ketiga teruskan. Ah, Okey, objektif ketiga saya sebut tadi ialah, yang ini agak berat sikit tapi saya buat geng-gengan je. Ah, sebab lepas ni kita minta urus tiap ah, pemerangunan kita atau SKO, dia kena tubuh tim penyelidik dia lah untuk pergi lebih jauh. Okey kita nak meneliti realiti dan situasi agenda pembangunan wanita Kelantan dalam skala siasat syariah yang saya sebutkan tadi supaya gerak kerja yang telah bermula dan sedang dijalankan ini satu gerak kerja yang akan berterusan sampai bila-bila tak kira siapa yang mari tidak berhenti sekat jalan sebab bila kita sebut skala siasat begitu sifatnya dia satu benda yang grand bukan lagi berfikir dalam situasi atau dalam skop sebuah dewan sebuah unit sebuah pertubuhan. Dia mewakili nama kerajaan. Ha, itu maksud skala. Jadi melalui kertas yang um, disediakan oleh pihak urus dia ni ada 100 inisiatif Kelantan Cakna Wanita ni saya teliti. Jadi skala siasat yang kita boleh bentuk dalam enam kategori. Enam peringkat. Peringkat pertama sudah tentu dia bermula dengan penggubalan dasar. Dalam ni kita cek-cek kita tengok yang terlibat dengan aktiviti penggubalan dasar ada dua aktiviti besar. Jadi tak sesi banyaklah sebab ini melibatkan dasar. Nah, sebab kita nak tengok uh, dia punya angka dia. Yang ketiga setelah penggubalan dasar maka um, perlu menyediakan prasarana asas dalam bentuk penubuhan badan institusi pusat unit atau seminar-seminar dan yang kedua melantik tenaga-tenaga kerja atau sumber tenaga manusia. Ya ni banyak lebih kurang 30 tengok aktiviti-aktiviti yang dibuat. Yang telah a uh, maknanya kalau 30 dia punya jentera, dia punya kerangka kerja maknanya ini satu, satu satu kekuatan yang dimiliki oleh pihak um, urus setia Uh, pembangunan wanita untuk pergi lebih jauh. Ha, kita dah nampak dah bagaimana dia boleh bergerak lebih jauh. Sebab tenaga dia banyak, tenaga dia kuat. Tu YB SQ tak cerita lagi. Yang tenaga-tenaga kerja yang ada di situ tu bukan lulusan SPM, bukan STP. Nah, tapi yang mempunyai kemahiran kelayakan akademik sama peringkat master pun ada, BA tu ramai-ramailah. Ha, PhD pun ada. Dia mahu buat kerja ni pensyarah-pensyarah, pensyarah-pensyarah -pensyara. ni ada PhD lah. Nah. Okey, okay. sebelum tu lagi. Undur-undur sikit. Yang ketiga menjalankan aktiviti aktiviti peraturan program dan bagi menjayakan misi pembangunan. Ini peringkat aktiviti. Yang keempat, penentuan hasil. Ah, manfaat apa dia hasilnya dan penarafan berapa bintang daripada program tu pencapaiannya penilaian, dan kena ada penilaian ini kita tengok tak tak banyak ada satu atau dua yang keempat peringkat pemantapan peningkatan idea baru kita tengok ada lima yang seterusnya apa dia tu oh tak nampak oh marketing dan penyebaran maklumat ada dua yang tercatat dalam ni ha walaupun mungkin aktiviti yang tercatat ni banyak dan ha okey yang perlu kepada um, penelitian yang lebih lanjut. Saya nak bagi satu orang panggil um, kasa bangga lah, nah, sokongan yang tidak terhingga. Bahawa saya melihat bahawa hari sambutan saya di Tengah Kharijah, SHSK dan Muslimah uh, International Summit Kelantan 2016 Miss menjadi nadi penting kepada agenda pembangunan wanita di Kelantan kerana memenuhi skala siasah skala 2 3 4 5 dan 6 ada. Ha kalau ingat balik skala 2 3 4 5 mana dia boleh memenuhi 1 2 3 4 5 skala siasah dan ini menjadi satu penggerak yang sangat penting untuk lebih lebih ke depan lagi. Okey, terus yang ini kita lihat dari segi perkembangannya dari segi sektor telah pun disebut tadi sektor-sektornya kebajikan dan hak kepimpinan ekonomi kekeluargaan kesihatan pendidikan penglihatan dan saya tidak dia punya uh, bilangan-bilangan okey dan seterusnya ini yang terakhir. Okay? masa pun, Nabi yang ketiga mengikut kategori kategori perhatian kepada para ibu remaja kanak-kanak kakitangan kerajaan peniaga ibu tunggal amalan dan sebagainya okey rasanya setakat cukup ada lagi? Dah. Ha, jadi itulah sebahagian daripada apa yang saya, saya, saya kongsikan bahawa kita merakamkan suatu penghargaan yang sangat tinggi dan rasa kebanggaan kita apa yang telah saya cari selama ini cari selama ini kita boleh berkongsi di sini dan jalan-jalan ataupun peluang yang sangat cerah untuk pembangunan ke kemajuan yang lebih hebat